Mana tuh saya join big stage? Abang sekarang menangkap gambar saya, tapi bila kita mau menangkap gambar bersama di pelaminan, gitu. Okay, Tracy, last jumpa awak masa tu PC belum ada apa-apa lagi sebenarnya, tapi awak berharapan tinggi dan hari ni juara Dewi Remaja. Ya. Soalan klise dulu. Perasaan sekarang saat ini. Semua orang tanya saya pasal perasaan. Memanglah perasaan saya sekarang gembira, bersyukur sebab tidak sangka dinobatkan. Nantinya terus terjatuh crown. Nah, tidak. Berjaya dinobatkan sebagai pemenang Dewi Remaja tahun ini. Okey. Jadi sepanjang pertandingan hari ini, atau pentas ini banyak benda yang berlaku sebenarnya di belakang pentas, di belakang pentas, ada yang pengsan, ada yang tersalah sebut nama kan. So sepanjang tersebutlah hari ini awak punya performance, perasaan awak sendiri lah, macam mana performance awak untuk kedua-dua soalan sebenarnya, kedua-dua ujian? Performance saya untuk kedua-dua soalan sebenarnya saya rasa macam saya belum perform dengan baik sebab saya ada masalah untuk kawal orang panggil tu nervous di atas stage kan, bila masuk saja lepas tu tengok ramai orang, lepas tu sebenarnya banyak yang saya mau cakap dalam otak tapi waktu tu macam blank. Macam mana saya bercakap tu waktu dia bikin kita macam tersasul-sasul, jadi panik. Tapi saya cuba juga untuk sampaikan apa yang sepatutnya disampaikan dan menjawab soalan. Faham. Dan ketika diumumkan 4 tempat yang terakhir kira-kiranya kan, masa tu awak sini macam mana? Sebelum diumumkan yang awak berjaya kan, awak rasa lepas tak lepas? Saya tidak fikir sangat sebab bagi saya whatever happens, happens. Kalau terpilih, bersyukurlah. Tapi kalau tidak terpilih pun, I did my well sebab sudah sampai di pentas akhir, lepas tu top 10 lagi kan. Okey, itu masa tahu dapat tempat 4. Bila masa tiba-tiba dah berjaya berempat untuk menentukan siapa yang menjadi juara, satu persatu nama disebut. Nama Aisyah tiba-tiba nama semua yang lain dan akhirnya tinggal lagi 2 orang. Confident tu macam mana? Keyakinan awak macam mana? Adakah awak akan menang ataupun awak rasa macam B akan menang? Saya secara jujur saya tidak macam terlampau fikir sangat pasal kemenangan sebab bagi saya lagi bagus kita berjaya dengan kemenangan macam begitu. Macam mana tu? Kejap saya punya otak dulu. Macam mana tu? Apa maksudnya tu? Cuba terangkan sikit. Maksudnya menang tu adalah title saja, tapi kalau kita menang dan berjaya itu adalah satu yang luar biasa. Anda berjaya selepas awak menang ni lah. Ya, betul. Okey, tapi bila diumumkan sebagai pemenang tadi, percaya ke tidak? Terkejut macam yang stun terkejap yang nama saya akan disebut bani. Lepas tu saya tahu memang otak saya tu waktu tu betul-betul blank sebab memang penat kan. Lepas tu banyak benda lagi perlu buat, persiapan ini dan akhirnya berada di pentas akhir Dewi Remaja 2022. Banyak benda mau dipikir. Jadi waktu tu saya rasa saya mau enjoy saja the last stage with everyone. Tapi Tracy, awak kan sebenarnya memang favourite daripada awal lagi, daripada masa PC lagi. Kalau awak nak tahulah dekat kami punya video pasal interview dengan awak, video kami dalam TikTok semua orang ramai, bukan saja Sabahan, malahan orang yang berada di Semenanjung pun ramai mengatakan bahawa okey, ini boleh menang. Ini bakal menangkan. Awak tahu tak pasal maknanya sokongan tu begitu kuat sebelum tu? Tahu ke tidak? Tahu, dan secara jujur itu bagi tekanan pada diri saya sebab saya tidak suka orang letak high expectation sama saya. Sebab bila orang letak high expectation sama saya kan, saya rasa kalau saya tidak perform, saya mengecewakan semua orang. Jadi saya perform untuk diri saya sendiri dan apapun keputusan yang jadi saya terima dengan hati yang terbuka dan saya harap orang lain terima dengan hati yang terbuka. Dan saya tidak suka orang letak high expectation sebab saya tahu tahap kemampuan saya sampai mana. Okey, tapi akhirnya juara Dewi Remaja 2022. Ya, betul. So, sepanjang, kita cerita pasal pengalaman sedikit. Daripada mula sampai awak menjadi juara sekarang ni kan, apa yang sebenarnya paling banyak, pengalaman yang paling besar yang awak perolehi daripada pertandingan ini sebenarnya? Pengalaman paling besar paling berharga adalah apabila saya dinilai di depan juri-juri yang profesional dan hebat sebab bukan senang untuk kita jumpa dorang dan bukan senang untuk kita dinilai oleh mereka yang memang banyak pengalaman lah dari kami kan macam begitu. So bila saya dapat nasihat daripada dorang tu, itu membuatkan saya lebih berkembang, lebih tahu apa salah dan silap saya dan saya boleh perbaiki. Dan saya boleh cakap selepas menerima teguran-teguran daripada juri itu, saya menjadi satu personality yang lebih baik dan lebih bermutu. Jadi itu kalau dari segi pengalaman awak, kalau dari segi juri-juri awak jumpa, tenaga pengajar yang awak jumpa, siapa yang paling awak tak boleh lupakan lah sepanjang pertandingan tersebut?
Siapa yang saya tidak dapat lupakan? Juri ataupun awak punya tenaga pengajar ataupun juri ataupun jemputan yang awak jumpa, siapa yang paling awak tak dapat lupakan dan kenapa? Semua orang saya tidak dapat lupakan sebab semua orang tu mengajar saya erti perjuangan yang sebenar, erti pertandingan, erti macam mana kau mau menguruskan diri kau, penyesuaian diri yang betul, dan macam mana kau mau perform di atas stage. Tapi nak satu lah, tak nak lah, itu jawapan klise. Saya nak satu macam Michael Ang ke, sebab dia macam selalu bagi soal pedas, Pak Neil ke. Saya mau pilih semua, bolehkah? Tidak mau pilih satu sebab semua pun bagi saya nasihat dan tunjuk ajar yang sangat baik. Diplomasi betul jawapan dia. Okey, kalau itu tak nak pilih tak apa, tapi saya nak terus pilih. Lepas ni bila dah habis semua, walaupun semua orang kata tak apa, kita akan berjumpa lagi, kita akan bersama-sama lagi lepas ni, tapi realitinya kadang-kadang semua sibuk. Betul. Siapa yang paling awak akan rindu sekali dalam ramai-ramai peserta, kawan-kawan awak sendiri dalam Dewi tahun ini? Siapa yang paling saya rindui? Secara jujur, macam mana? Mau cakap semua saya rindu sebab saya cipta banyak kenangan dengan setiap seorang Dewi yang ada. Jadi kalau mau cakap rindu tu, rasa rindu tu menyeluruh. Rasa rindu sama tak ada seorang yang istimewa sikit tak ada ya? Macam yang rapat betul-betul? Istimewa tu si Mel lah, tapi si Mel kan selalu di samping saya. Sekampung kan? Ya. Okey, akhirnya lepas ini lah berjaya menjadi Dewi Remaja, apa yang awak nak buat? Buat masa sekarang saya belum ada apa-apa perancangan, tapi saya mau melibatkan lebih banyak dalam program-program yang dapat membantu orang ramai, terutamanya remaja, dalam meningkatkan mungkin cara berfikir, cara kita perform diri di hadapan orang, dan cara untuk kita meluaskan lagi bidang pekerjaan kita. Kerja amal, kerja dalam komuniti. Platform mana yang awak akan pilih kalau boleh? Kalau diberi pilihan, platform yang mana yang awak akan pilih? Contohnya menjadi guru ke, menjadi sukarelawan ke, ataupun nak menjadi duta ke, yang mana yang satu? Saya mau pilih semua. Semua lah, tapi saya lebih suka terlibat dalam kerja sukarela. Saya suka membantu orang. Okey, nasib baik sebab dia macam tu. Kontrak tadi saya tulis Tracy semua suka. Janganlah. Semua, Tracy semuanya. Semua, sebab saya suka pilih semua. Semua orang semua suka. Semua kerja semua nak buat kan. Saya susah untuk benci orang. Saya jenis yang cepat suka dengan semua orang. Jadi abang jangan tenung saya lama-lama, nanti saya saya tengah tolong kamera, Tapi sama juga abang sedang melihat saya. So Tracy, sekarang ni pulang ke Sabah dahulu. Lepas ini kan macam mana? Ataupun akan duduk di Semenanjung? Saya memang sudah rancang mau stay di Semenanjung, tapi untuk masa terdekat ni saya mau luangkan masa dengan keluarga saya di Sabah dulu, baru saya meneruskan pekerjaan saya di Semenanjung. Ya, jadi itu sedikit perancangan lah, maknanya awak akan mengembangkan bakat awak di sini. Ya, tapi orang cakap kita cuma mampu merancang, yang menentukan tu Tuhan kan. Jadi mana-mana pun peluang yang diberi, saya terima dengan hati yang terbuka dan semangat yang kuat untuk belajar sesuatu yang baru. Tracy kali pertama saya berbual, dia tak ada salah seorang yang tidak mengatakan bahawasanya dia nak jadi penyanyi ke, nak jadi pelakon ke, tidak. Dia kata dia nak cuba semua benda yang boleh dibuat. Semua benda, saya suka explore everything. Dari situlah saya tahu mana satu minat yang saya mau. Tapi kalau lepas ni diberi peluang, maknanya tiba-tiba ada tawaran daripada lakonan, tawaran untuk menjadi host ke semua, adakah Tracy terbuka untuk benda yang tu? Bukan setakat lakonan sama hosting je. Kalau kena suruh menyanyi, saya pergi. Menari pun saya pergi. Teater, pergi. Mana-mana yang kena bagi, ambil saja. Okay. So maknanya kita mungkin boleh tengok Tracy jadi seorang pelakon lah selepas ini. Mana tahu saya join big stage. Tapi di Malaysia, kalau di Malaysia lah menurutnya biasanya kalau untuk menyanyi mudah. Semua orang boleh menyanyi. Tapi untuk berlakon, maksudnya semua orang boleh cuba menyanyi sebab bila menyanyi tu bahasanya senang. Tapi bila katakan menjadi seorang pelakon, kebanyakannya lah kerana majoritinya menggunakan bahasa Melayu yang Semenanjung. Orang panggil Semenanjung bahasa Melayu baku, bahasa Melayu biasalah. Tanpa ada selangar ataupun tanpa ada dialek kan kira-kiranya. Adakah itu akan menjadi satu kesukaran untuk Tracy sendiri? Sekarang memang saya mengalami kesukaran untuk berbahasa Melayu sebab bahasa Sabah saya terlalu pekat, tapi saya cuba sehabis baik saya untuk memperbaiki saya punya bahasa supaya saya dapat berlakon dengan baik. Sebab di mana-mana tempat kita pergi, contohnya kalau kita berlakon di China, kita harus menggunakan bahasa China. Kita tidak boleh bawa bahasa kita sendiri. Bukan bermaksud saya tidak bawa bahasa saya tidak mau memperkenalkan identiti kita, tapi ikut tempat. Kalau macam di Semenanjung, cakap Semenanjung, balik Sabah, cakap Sabah. Jadi bagi Tracy itu bukan satu tindakan permintaan yang orang kata pun mungkin kata racist ke, bukan Itu bukan satu permintaan yang macam tu kan? Bukan. Itu ikut penyesuaian. Okey. Siapa yang awak terima kasih sekali untuk kejayaan awak pada hari ini? Siapa orang yang paling penting untuk awak sehingga awak berada di sini sehingga menjadi juara? Berterima kasih yang pertama sekali itu kepada Tuhan, dan yang kedua kepada ibu bapa saya sebab sudah melahirkan saya. Tanpa mereka saya tidak akan berdiri di sini hari ini. Dan yang ketiga tu saya punya rakan-rakan
tim production, juri-juri, lepas itu semua orang yang terlibat secara langsung ataupun secara tidak langsung dalam menjayakan Dewi Remaja. Lepas itu special thanks to my fans and everyone yang pernah support saya dari awal sampailah habis Dewi Remaja. Saya sangat bersyukur sebab saya dikelilingi oleh orang-orang yang sangat mengasihi dan menyayangi saya, dan apa yang saya ada hari ini itu bukan karena usaha saya sendiri tapi karena kamu semua yang sentiasa memberikan dorongan dan motivasi yang kuat sehinggalah saya dapat berdiri dengan teguh hari ini. Sekali lagi Tracy, semua orang kan, dia tak ada seorang yang dia nak sebut kan. Pandai Tracy ni kan sebenarnya. Saya rasa boleh maju ke hadapan tak lama lagi. Tracy, tahniah, semoga berjaya. Saya tunggu awak punya aktiviti yang selepas ni ya. Tolong buat yang besar-besar. Betul. Senang nak cover awak nanti. Saya akan kasih hangat sehingga ke Indonesia. Wow. Kenapa tak dia nak? Manifesting. Dia ke memang nak ke Indonesia ke? Saya rasa Indonesia tempat yang senang untuk kita berjaya dan viral kan. Seriously? Senang untuk macam mana sebab bila kita di Indonesia kan kita punya peluang pekerjaan punya makin luas lah. Saya tidak mau target setakat dalam negara saja, saya mau target internasional. Tapi untuk pertama kalinya saya mau mengasah bakat saya terlebih dahulu. Okey. Sebab dah sebut bahasa Indonesia sedikit lah. Dah nak habis saja kan? Tiba-tiba nak start balik sikit. Apa yang awak nak buat kalau dapat peluang untuk mengembangkan sayap ke Indonesia sebenarnya? Apa bidang yang takkan awak kata semuanya? Mesti ada satu atau dua sebab benda tu jauh kan nak merantau. Bidang apa sebenarnya yang awak rasa mungkin peluang awak lebih terbuka di Indonesia? Indonesia, saya rasa dari segi lakonan, dari segi macam contohnya program-program yang macam MLF. Saya suka stand up comedy. You lucu lah sebenarnya orangnya. Ya, saya suka berpick up line dan saya sangat lucu. Bagi saya tu pick up line sekarang. Satu, cepat. Cepat. Okay, jap. Let me think. Okay. Alah, takut macam tidak sampai pula, tapi cobalah kita cuba saja. Kita try lah kan. Abang sekarang menangkap gambar saya, tapi bila kita mau menangkap gambar bersama di pelaminan, gitu. So boleh lah sebenarnya kan. Boleh orang lah, Sabah tapi pun memang terkenal juga dengan kelucuannya sebenarnya kan. Kelucuan, pick up line dan spontan. Mungkin kita muka awak kat MLS final kita tak tahulah kan. Iya, mana tahu. Mana tahu jemputan Dewi Remaja. Sebenarnya saya mau join juga itu MLS. Nanti saya bagi tu iklan ya. Boleh, saya mau jadi tetamu kumpulan jemputan. Kumpulan mana? Saya mau kumpulan Zero. Okay. Dan apa-apa kumpulan Zero yang tak ada, maknanya bukan Zero. Ngam. Ngam. Dari siapa juga. Saya mana-mana sih yang panggil saya mau. Kita masuk Ubi lah, Ubi ada Syarif. Mana saja kamu panggil saya jadi tetamu jemputan, saya pasti akan menghiburkan Anda semua. Okay. Thank you so much. Itu tambahan yang cukup menarik untuk hari ini. Tracy, tahniah. Nanti kita jumpa lagi Tracy ya. Terima kasih. Thank you.